Jenazah Datuk Ismail Kamus selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Masjid As-Sobirin, Lembah Keramat di sini jam 11 pagi tadi. Suasana sayu mengeringi sepanjang majlis pengebumian pendakwah terkenal yang menghembuskan nafas terakhirnya kira-kira jam 12 tengah malam tadi. Allahyarham meninggal dunia susulan penyakit komplikasi jantung di kediamannya di Ampang. Terdahulu, jenazah dimandi dan disolatkan di Masjid As-Sobirin di sini disertai kira-kira 500 orang yang hadir memberi penghormatan terakhir pada sekitar jam 9 pagi. Mengiringi jenazah ialah isteri Allahyarham, Datin Azizah Osman bersama anak bongsunya Muhammad Fikri Al-Wafi. Allahyarham berusia 72 tahun, sebelum ini dirawat di unit rawatan Rapi ICU Hospital Kuala Lumpur akibat serangan jantung dan strok ringan serta jangkitan kuman di paru-paru. Bagaimanapun, berita pemergian tokoh terkenal ini disahkan menerusi laman Facebook rasmi pendakwah berkenaan. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyifatkan pemergian pendakwah terkenal ini, Allahyarham Datuk Ismail Kamus, sebagai satu kehilangan besar kepada dunia dakwah di negara ini. Menzahirkan kesedihan atas pemergian Allahyarham, Perdana Menteri berkata, tokoh agama itu merupakan seorang pemimpin yang banyak menyumbang kepada negara melalui kerja-kerja dakwah yang dilakukan sepanjang hayatnya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menempatkan beliau di tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Fatihah. Siratul Mustaqim.